Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa biniyatil qabul wa husulil ma'mul wa biniyatil shifa'i min kullil amrad wa biniyatil qada'i hawaijid dunya wal akhirah wa biniyatil qurbi ila Allah subhanahu wa ta'ala wa biniyatil fawzi bi husnil khatimati 'indal maut syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bismillah walhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillah wa billahi wa sallallahu ala Muhammad wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Bismillah ma sya Allah la quwwata illa billahi ma sya Allah. Kullu ni'matin min Allah ma sya Allah. Al khairu kulluhu biyadillahi ma sya Allah. La yasrifu as-su'a illa Allah amma ba'd. Sidang pendengar muslimin dan juga muslimat yang dirahmati dan dimuliakan serta dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, pada kesempatan ini kita masih diberikan ruang dan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama mendengar sedikit peringatan yang ringkas, perkongsian kita yang mana mudah-mudahan dapat mendidik hati kita untuk sentiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya untuk sentiasa mengambil iktibar daripada setiap kejadian-kejadian yang dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini. Begitu mudah-mudahan kita semua senantiasa dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dengan panduan daripada apa yang telah pun ditinggalkan kepada kita oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Malik bin Anas, yang mana Rasulullah sallam pernah menyatakan sabdaan yang berbunyi, taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitabullahi wa sunnati, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yang mana bermaksud aku tinggalkan kepadamu, yakni umat Islam, dua pusaka yang abadi, dan apabila kamu berpegang kepadanya, nescaya kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya, yang mana ianya adalah kitabullahi subhanahu wa ta'ala, yakni Al-Quran, dan seterusnya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan pertemuan kita ini akan dapat membuahkan hasil. Semoga ianya dapat dijadikan iktibar dan seterusnya
ya, dapat diambil pengajaran padanya, dan seterusnya lagi mudah-mudahan kita semua dapat amal dan sampaikan kepada saudara-saudara kita, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi pada kesempatan ini sidang pendengar sekalian, kita akan buka juzuk yang pertama. Jadi kita buka juzuk yang pertama, dan pada juzuk yang pertama di dalam suratul Baqarah, suka untuk saya menjelaskan tentang ayat yang ke-67, ya, berkaitan dengan lembu betina, ya, lembu betina. Jadi kita mulakan pengisian kita dengan membuka juzuk yang pertama, suratul Baqarah, ayat yang ke-67, ya. Jadi saya nak bacakan dulu ayatnya. Di dalam suratul Baqarah ayat 67, Allah SWT berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Qalu atattakhidhuna huzwa. Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Yang bermaksud, dan ingatlah ketika Nabi Musa alaihissalam berkata kepada kaumnya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyuruh supaya kamu semua menyembelih seekor lembu betina, ya, antazbahu baqarah, ya, untuk menyembelih seekor lembu betina. Qalu atattakhiduna huzwa. Mereka, yakni kaum Nabi Musa alaihissalam, berkata kepada Nabi Musa alaihissalam, atattakhiduna huzwa, adakah engkau hendak menjadikan kami ini permainan? Lantas Nabi Musa alaihissalam menjawab, qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Nabi Musa menjawab persoalan yang dilontarkan kepada beliau oleh kaumnya, yang mana saat mana Nabi Musa menyuruh, ya, kaumnya menyembelih seekor lembu betina, maka kaumnya menyatakan, apakah suruhan ini semata-mata untuk nak jadikan kami ini permainan kamu, wahai Musa? Ya. Lantas Nabi Musa alaihissalam pun menjawab dengan mengatakan, a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Aku ni, ya, berlindung kepada Allah SWT daripada menjadi salah seorang daripada golongan yang jahil, yang mana melakukan sesuatu yang tak patut. Jadi itu bunyi dan juga terjemahan, ya, ayat 67 dalam suratul Baqarah. Jadi sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, apa yang Allah Subhanahu wa taala nak ceritakan dalam, ya, ayat 67 suratul Baqarah ni. Jadi dalam surah ini, maknanya dalam suratul Baqarah ini, Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita ni satu perkara yang berkaitan dengan seekor lembu. Jadi memandangkan surah ni pun disebut sebagai suratul Baqarah, makna kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah ni, ya, ada menceritakan tentang kisah seekor lembu betina, ya. Yang mana ketika itu kisahnya Nabi Musa alaihissalam disuruh oleh Allah SWT untuk beritahu kepada kaumnya agar menyembelih seekor lembu betina, Baqarah tu tadi. Jadi diringkaskan cerita, kita bukan nak cerita tafsirnya, kita bukan nak cerita panjang, kita nak cerita berkaitan dengan apa respon yang pertama sekali keluar daripada mulut kaum Nabi Musa alaihissalam ini terhadap suruhan yang telah pun diperintahkan kepada mereka. Cerita tadi itu, Nabi Musa suruh tazbahu baqarah, suruh sembelih lembu betina. Ya.
Sepatutnya bila dah disuruh sembelih lembu betina ni, maka sembelih je lah. Cuma respon terhadap suruhan Nabi Musa alaihissalam itu, ya, yang dibuat oleh kaumnya seolah-olah, ya, menentang apa juga suruhan yang diberikan kepada mereka. Jadi kalau kita melihat kepada respon yang pertama keluar daripada mulut kaum Nabi Musa alaihissalam ini, maka lanjutan daripada, ya, antazbahu baqarah tadi, ya, Allah SWT perintah, innallaha ya'murukum antazbahu baqarah, sesungguhnya Allah SWT memerintahkan kamu semua ni untuk sembelih satu ekor lembu betina. Maka respon pertama kaum Nabi Musa alaihissalam ini terhadap perintah itu adalah dengan mengatakan atattakhiduna huzwa. Ya, qalu atattakhiduna huzwa. Mereka berkata, ya, wahai Musa, apakah engkau nak jadikan kami ni permainan kamu, ya, permainan engkau, ya, dengan menyuruh kami, ya, sembelih lembu betina ni. Kamu nak main-mainkan kami ke? Ya? Kamu nak memperbodohkan kami ke? Dalam bahasa yang mudah ni, sidang pendengar yang dirahmati Allah SWT sekalian, seolah-olahnya kaum Nabi Musa ni respon balik, jawab balik terhadap, ya, perintah yang dikeluarkan tu, maknanya kata dengan menyatakan, wahai Musa, engkau ni nak bergurau dengan kami ke? Wahai Musa, engkau ni nak bergurau dengan kami ke? Wahai Musa, engkau ni biar betul, ya? Biar betul, ya? Suruh kami sembelih lembu ni biar betul, ya? Kamu biar betul, wahai Musa. Itu seolah-olah macam itulah, ya? Di sini sebut atattakhiduna huzwa. Maksudnya, apakah engkau nak jadikan kami ni permainan engkau, wahai Musa? Dalam bahasa kita sekarang ni, ya, engkau nak bergurau dengan kami ke? Ya? Engkau nak memperolok-olokkan kami ke? Kau nak mempermain-mainkan kami ke? Kau ni biar betul dah gila ke, wahai Musa? Maksudnya begitulah. Nak suruh kami sembelih lembu betina pula. Ya? Tidakkah benda ni satu pembunuhan? Kamu tak tahu ke? Ya? Mungkin juga dengan atattakhiduna huzwa ni dalam bahasa kita ni, ni semua mengarut lah. Kan? Jadi itu respon yang diberikan oleh kaum Nabi Musa terhadap Nabi Musa alaihissalam. Saat mana, ya, saat mana Nabi Musa memerintahkan kepada dia atas perintah Allah, kepada mereka atas perintah Allah SWT untuk menyembelih seekor lembu betina. Jadi macam itulah kaum Nabi Musa alaihissalam beri respon, ya. Kemudian para jemaah, para pendengar yang dirahmati Allah SWT sekalian, kita lihat pula apa yang Nabi Musa alaihissalam sebut waktu mana, ya, kaumnya, ya, menyatakan yang bahawasanya engkau nak jadikan kami ni, ya, permainan engkau dengan menyuruh kami menyembelih lembu betina ni, wahai Musa. Kamu nak memperbodoh-bodohkan kami ke? Ya? Kamu nak memperolok-olokkan kami ke? Macam-macam lah, ya, perkataan yang keluar tu. Dan kita boleh andaikan atattakhiduna huzwa tu dengan bermacam-macam perkataan keluar. Dalam arti kata, ya, tak mahu, dalam arti kata tak mahu, menentang. Jadi saat mana ditentangnya suruhan tersebut, apakah ya, respon Nabi Musa alaihissalam terhadap penentangan itu? Jadi Allah SWT pun, ya, melanjutkan lagi firman-Nya setelah daripada atattakhiduna huzwa, ya, Nabi Musa pula jawab, a'udzubillahi an akuna minal jahilin. Ya, a'udzubillahi an akuna minal jahilin. Ya, jadi itu perkataan yang Nabi Musa alaihissalam sebut selepas mana kena kutuk, selepas mana kena perli, selepas mana kena maki hamun. Jadi perkataan atattakhiduna huzwa tu maknanya perkataan yang memang apa orang kata, bernada kutukan, bernada perli, bernada maki hamun, ya, yang kaumnya keluarkan kepada Nabi Musa alaihissalam. Jadi Nabi Musa ni dia, steady je jawab. Dia jawab apa? A'udzubillahi an akuna minal jahilin. Aku ni aku mohon perlindungan, aku berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada menjadi salah satu, dari orang ataupun dari golongan yang jahil, yang melakukan sesuatu yang tak patut,
Jadi berdasarkan cerita ni, para pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, semestinya ada pengajaran yang boleh kita ambil lah. Ada pengajaran yang kita boleh ambil. Jadi di sini sekurang-kurangnya ada 2 pengajaran yang kita boleh ambil lah daripada potongan ayat 67 suratul Baqarah tu. Jadi yang pertama pengajarannya, kata ulama, menerusi ayat 67 suratul Baqarah ni, pengajaran yang pertama sekali iaitulah jangan sekali-kali ambil ringan perintah Allah SWT. Jadi kalau kita perhatikan dalam konteks ayat ni, macam mana kaum Nabi Musa AS ni respon terhadap arahan dan perintah Allah SWT. Jadi Nabi Musa AS beri arahan daripada Allah SWT supaya sembelih seekor lembu betina. Sama ada logik ataupun tak logik, masuk akal ataupun tidak, ianya mesti kena sembelih. Sebab itu perintah Allah SWT. Jadi jangan direngankan. Maksudnya jangan direngankan perintah Allah SWT. Masalah logik tak logik, masalah masuk akal tak masuk akal, itu tolak tepi dulu. Yang pentingnya bila dah namanya perintah Allah SWT, suruh sembelih, maka sembelih. Jadi jangan banyak soal. Macam kita lah, bila kata itu perintah Allah SWT, jangan banyak dia punya dolak dalih dia. Ini tak masuk akal lah, ini tak logik lah dan sebagainya. Jadi jangan banyak soal bila Allah SWT perintahkan kepada kita. Macam-macam perintah yang Allah SWT perintahkan kepada kita, maka jangan banyak soal. Pada ketika itu, kita diperintahkan untuk wajib taat. Untuk taat. Sebab itu adalah perintah daripada Allah SWT, dan ditambah lagi perintah itu dibawakan pula oleh pesuruh dia. Tapi yang malangnya, respon daripada itu, tadilah, kau ni nak bergurau ke wahai Musa? Tak usah duk buat lawak lah. Tak usah duk buat lawak lah, tak usah duk buat jenaka lah. Jadi kalau kita nak tahu sebab apa kes ataupun perbualan ini dirakam oleh Allah SWT dalam Al-Quran, sebab kes ini disebut sebagai kes timeless problem. Maksudnya masalah ni berlaku daripada dulu, sekarang dan mungkin akan datang. Jadi sebab apa kes ataupun perbualan ini dirakam oleh Allah SWT? Kerana Allah SWT nak beritahu bahawasanya masalah timeless problem ini akan berlaku daripada dulu, akan berlaku sekarang, dan akan besar kemungkinannya akan berlaku pada masa akan datang. Jadi hari ini kita lihat sendiri para pendengar yang dirahmati Allah SWT, bila ada hukum-hukum yang dah jelas, mesti ada orang yang pertikaikan lagi hukum tersebut. Timeless problem. Masalah ni berlaku bila-bila. Dulu pun begitu. Bila datang perintah yang jelas daripada Allah SWT menerusi pesuruh dia, dipertikai. Jadi contoh yang paling mudah hari ni macam-macam benda lah. Contohnya macam tutup aurat. Jadi Allah SWT dah jelaskan, dah nyatakan, dah sebut dalam Quran. Lebih-lebih lagi dalam surah An-Nur tu, kita boleh baca dalam surah An-Nur. Yang bahawasanya menutup aurat tu wajib. Jelas tu. Nyata tu. Wajib. Tapi ada saja jawapan yang kita biasa dengar. Maknanya ada saja jawapan yang kita biasa dengar. Dan kadang orang kata, alah, kau ni serius sangat lah. Aku ni tak dapat hidayah lagi nak buya-buya, nak tutup aurat banyak. Nanti dapat hidayah aku tutup lah. Ada yang mungkin menyatakan nanti dulu. Macam-macam lah. Belum sampai seru. Sedangkan ayat tu jelas, nyata, tentang kewajipan menutup aurat.
Jadi tak perlu dipertikaikan lagi, tak perlu didolak dalihkan lagi, tentang kewajipan tersebut. Macam-macam lah. Begitu juga isu berkaitan dengan menyentuh anjing. Benda dah jelas haram, walaupun ada khilaf berkaitan dengan menyentuh anjing, tetapi keluar daripada khilaf itu adalah satu perkara yang paling baik. Cuma benda yang berlaku orang pertikaikan juga. Orang awam pula yang mempertikaikannya, bukan ulama dan juga ilmuwan. Lepas tu yang tak pernah tahu tentang hukum hakam terus jadi yang namanya ustaz jadian, keluarkan dalil sana sini untuk tegakkan benang yang sudah pun basah. Majlis Fatwa Kebangsaan pun dah keluarkan fatwa, kalau kata kita di sini JAIS dah keluarkan fatwa, apa lagi yang kita nak pertikaikan. Banyaklah isu-isu yang berlaku yang hari ini berkait dengan hukum hakam dalam Islam yang sememangnya dah jelas, tapi tetap orang pertikaikan juga. Masalah tentang bercampur laki dan perempuan, Allah SWT juga dah sebut, wala taqrabuz zina, jangan kamu hampiri zina. Jadi percampuran antara laki dan perempuan tanpa batas ni maknanya jalan percampuran antara laki dan perempuan tanpa batas ni merupakan salah satu daripada jalan-jalan menuju pada zina. Jadi Allah SWT kata jangan dekat, maka janganlah. Bila Allah SWT kata jangan. Bila Allah SWT kata buat. Jadi macam-macam hari ni. Itu pun sibuk kita pertikaikan sana sini. Maknanya orang yang menyatakan bahawasanya tak boleh ada percampuran antara lelaki dan perempuan tanpa batas, orang ni akan kena kecam. Orang ni akan kata engkau ni terlalu ikut rule sangatlah, ikut sangat pedoman tu kan. Syadid sangat, bersangatan sekarang. Cuba engkau cari tafsir-tafsir yang lain. Cuba engkau tengok pandangan ulama-ulama yang lain. Macam-macam lah. Orang kata tadi, perkataan untuk nak mempertikaikan tu macam-macam. Lepas tu ada orang hak petik dalil sana sini untuk pertahankan kesalahan dia. Kalau salah, kita kena mengaku salah. Sidang mendengar yang dirahmati Allah SWT. Kemudian kita cubalah untuk taat kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Makna kata tadi, berdasarkan ayat 67 suratul Baqarah ni, perintah Allah SWT jangan sekali-kali diperkecilkan. Meskipun benda tu tak masuk akal kita, meskipun benda tu tak logik dengan apa yang kita faham. Yang kedua yang kita boleh dapat pengajarannya daripada ayat 67 suratul Baqarah ni, tak lain tak bukan kata ulama, di dalam ayat tersebut terdapat pesanan untuk para pendakwah. Jadi ayat ni dia beri pesan pada kita ni, bukan saja pada Nabi, bukan saja pada ulama, bukan pendakwah tu maknanya saya dan kita semua. Jadi ayat ni beri pesan pada kita semua, yang bawa orang kata tadi risalah kenabian ini. Kalau dulu pesan pada Nabi, seterusnya pesan pada ulama, ulama pesan pada kita, dan kita bawa juga pesanan tersebut. Jadi apa pesannya kepada kita, para pendengar yang dirahmati Allah SWT sekalian? Allah SWT pesan pada kita, nama nak jadi satu orang yang menyeru kepada jalan aku ni, nak menegakkan agama aku ni, maka Allah SWT nak beritahu, ingat pesan ni, yang mana pesan ni samalah seperti mana yang aku pesan kepada Nabi Musa AS dulu, ketika mana dia menghadap kepada kaum dia, saat mana aku perintahkan kaum dia untuk menyembelih satu ekor lembu betina. Mereka enggan, mereka kata macam-macam kepada pesuruh aku, tapi aku tetap pesan kepada pesuruh aku ni, maknanya minta perlindungan, minta berlindung daripada menjadi orang yang tergolong dalam golongan yang jahil, yang melakukan sesuatu yang tak patut ni. Sebagaimana yang aku pesan kepada Nabi Musa, itu jugalah aku pesan kepada kalian semua yang kata tadi menjadi orang yang membawa risalah aku ni, menegakkan agama aku. Jadi Nabi Musa sebut apa? A'udzubillahi an akuna minal jahilin.
Maknanya aku berlindung kepada Allah daripada menjadi salah seorang dari golongan yang jahil, yang melakukan sesuatu yang tak patut. Jadi orang yang jahil ni sidang pendengar yang dirahmati Allah SWT sekalian, adalah orang yang cepat marah, orang yang panas baran, orang yang suka membantah tanpa sebab dan sebagainya. Jadi kita selaku pendakwah ni, selaku orang yang menyeru pada jalan kebaikan ni, janganlah kita ni jadi salah seorang daripada orang-orang yang jahil. Orang yang kata tadilah cepat marah, orang yang panas baran, orang yang suka membantah dan sebagainya. Kalau kata kita nak berdakwah, kalau kata kita nak sampaikan kebenaran, kita nak nasihatkan kawan-kawan kita dan sebagainya, maknanya sampaikan sungguh-sungguh, dan kalau kata kita ni kena maki hamun, kalau kita kena caci maki, kena fitnah dan sebagainya, apa poin kita kat sini? A'udzubillahi an akuna minal jahilin. Poin kita kat situ mesti kena sabar dan juga kawal emosi. Pesan untuk para pendakwah, pesan untuk diri saya dan kita semua, makna kata kalau nak menyeru pada jalan Allah SWT, nak menegakkan agama Allah SWT ni, jangan jadi orang yang cepat marah, jangan jadi orang yang panas baran, jangan jadi orang yang suka membantah tanpa sebab dan sebagainya. Kalau kata betul nak bawa dakwah ni, maknanya sampaikan sungguh-sungguh kebenaran, kita nasihatkan sungguh-sungguh kawan-kawan kita dan sebagainya dengan tentang kebenaran. Dan kalau kata waktu kita menyampaikan nasihat, sampaikan kebenaran, sampaikan orang kata tadi kenyataan tentang Al-Quran maupun hadis Nabi SAW, hukum hakam Allah Subhanahu Wa Taala, kalau waktu tu kita kena maki hamun, kalau kata waktu tu kita kena caci maki, kena fitnah dan sebagainya, kena kecam, maka hendaklah kita sabar dan juga kawal emosi. Jadi dalam ayat 67 surah Al-Baqarah ni kita dapati bahawasanya Nabi Musa tidak membantah ataupun tidak menjadi orang yang cepat marah, tidak menjadi orang yang panas baran, tidak jadi orang yang suka membantah tanpa sebab, namun Nabi Musa menjadi satu orang yang sabar dan kawal emosi sepenuhnya dengan menyatakan a'udzubillahi an akuna minal jahilin. Maknanya kita selaku pendakwah ni, selaku orang yang nak menyeru pada jalan kebaikan ni, jalan ketaatan ni, maknanya kena jadi orang yang kalis maki, kalis maki, kulit memang kena tebal, dan kemudiannya kita ucapkanlah sebagaimana yang diucapkan oleh Nabi Musa alaihissalam sebagai contohnya, iaitu dengan ucapan a'udzubillahi an akuna minal jahilin. Aku minta berlindung daripada Allah SWT, supaya kita semua ni tidak jadi orang yang jahil, seperti mana orang yang jahil. Jadi apa guna sidang pendengar yang dirahmati Allah SWT sekalian, kita ni jadi pendakwah, kemudian kita pun turut sama mencarut, turut sama maki hamun dan lain-lain. Jadi itu bukanlah namanya pendakwah. Jadi pendakwah ni adalah orang yang sabar dan kawal emosi, barulah diikut jalan kenabian. Jadi jalan kenabian, jalan nak bawa dakwah Nabi ni mesti ada sabar dan juga kawal emosi. Namun kalau sekiranya di situ ada carutan, ada makian, jadi ada hamun sana sini, menyumpah sana sini, maka kita tu sama sajalah macam orang yang jahil juga. Jadi ayat ni, para pendengar yang dirahmati Allah SWT, adalah merupakan pesanan untuk pendakwah supaya, sekali lagi kita ulang, supaya sabar dan kawal emosi, dan juga orang-orang yang didakwahkan. Jadi orang-orang yang didakwahkan ni, kita selaku pendakwah, maknanya kita kena kawal emosi kita kena sabar. Itu bagi pihak orang yang menyeru. Bagi pihak orang yang diseru, orang yang dipanggil sebagai mad'u, kalau yang menyeru tadi dipanggil da'i, kalau yang diseru dipanggil mad'u. Orang yang diseru ni janganlah pula merespon ataupun beri tindak balas kepada dakwah itu, dakwah seseorang dengan apa orang kata tadi, dengan cara yang jahil ataupun dengan karakter ataupun perangai orang yang jahil, selepas terima nasihat. Jadi makna kata sini Allah SWT nak beri pesanan pada kita, kalau
kamu jadi orang yang menyeru, maka kena sabar dan kawal emosi. Adapun kalau kamu itu menjadi orang yang diseru, dengan nasihat-nasihat yang baik, nasihat yang berguna dan sebagainya, maka janganlah merespon atau memberi orang kata tadi tindak balas semacam mana orang yang jahil juga, dengan kutukan, dengan hinaan, makian dan macam-macam sebagaimana yang telah digambarkan oleh Allah SWT di dalam suratul Baqarah ayat yang ke-67 itu. Wallahu alam. Jadi setakat itulah yang boleh kita sama-sama kongsikan dalam kesempatan ini. Mudah-mudahan kita dapat faham berkaitan dengan apa yang telah pun disampaikan, dan saya mohon kemaafan di atas segala kekurangan dan juga kecacatan sepanjang menjelaskan ayat 67 dalam suratul Baqarah itu sebagai halwa telinga kita pada perkongsian ini. Dan insya-Allah nanti kita akan sambung dengan perkongsian-perkongsian yang lain. Mungkin insya-Allah nanti kita akan masuk pula pada juzuk yang kedua, berkaitan dengan bulan Ramadan. Walaupun bulan Ramadan ni belum sampai lagi, ala kuliahnya kita baca terlebih awal sebagai persiapan lah. Dan kita berdoa mudah-mudahan kita disampaikan oleh Allah SWT pada bulan Ramadan. Jadi insya-Allah kita ketemu pada kesempatan yang seterusnya dengan izinnya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Kita tangguhkan dengan bacaan suratul As dan juga tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.